Hai, selamat pagi. Saya Kumi Hong bersama Urban Rider hari ni. Tadi surat di flat interval 1 minit 1 orang 250 watt. Sekarang turn to drive pula 250 watt 1 minit. Okey, dari sini kita start. Tak apa beja ni. Naik bukit 250 watt sama flat 250 watt. Okey, kita start sekarang. Sampai lagi 250 watt. Okey, sudah sampai. Ya. Beja dia nombor 1. Cadence. Okey, nampak cadence tu 60 lebih saja. Kali flat 100. Sekarang 60 lebih. So, itulah salah satu beja cadence. Bukit 10% degree cadence. Dia akan gradient yang rendah kalau chaining yang kecil. Dia kena tukar chaining yang besar sikit. Harit lebih kurang lah 1.4. Okay, dah sampai 1 minit. Hilang pula Woman Rider. Ah, itu dia satu kelemahan one of the winners rider. Ini salah satu jawatan everyone winner. Kelemahan semua rider ketika bukit. Okey, hilang. Kenapa boleh jadi macam ni? Sebab bukit tak dapat rehat. Okey, sekarang tadi saya 250 watt. Sekarang saya rehat 161 watt. Saya kena up satu gear. Kalau sudah tak ada gear tu, habis lah. Tak boleh nak rehat. Itulah dia, kita kena training selalu gunung. Jangan nampak gunung kita pusing balik. Kurang-kurang kena buat 10 minit 15 minit untuk kuatkan kaki anda. Disebab naik bukit sama flat memang tak sama. You tengok cadence 40 lebih 50, you jangan ingat itu selesa. Itu susah. Kadin lagi rendah, kita lagi susah. Itu pasal dia tengok pro Jairo Itari kemarin saya tengok. Dapat naik bukit 20% kadin. Kaki lagi boleh buat 80-90 punya kadin. Itulah dia orang. Kalau kita kat sini kadin 40-50, memang habis punya kita. Kaki macam batu. Ikat kartu batu di kaki. Nampak bukit. Tak boleh banyak pun, sikit-sikit try. Okey. Interval tu 1 minit. Go 1 minit rehat tu. Dia boleh bagi you punya heart rate turun dengan cepat, recovery dengan cepat. You kena buat selalu. Jangan tanya, "Eh, bila saya nak laju?" Tapi tak mau try. You kena try walaupun slow. Bukit walaupun slow, walaupun tolak basikal, you kena try. You sudah try ramah, memang you boleh maju, maju, laju, laju. Okey, ingat ah. Nampak? Hilang terus. 250 watt tak boleh ikut. Sampai 150 watt. Okey. Itulah beja. Dalam 1 minit atau 2 minit sudah take over distance yang panjang. Ingat, naik bukit mesti kena buat. Bukit mesti kena training. Jangan tak training. Okey, ini kira kuat juga. 150 watt. Lebih kurang 2.5 watt per kilo ratio dia. Okey juga. Ingat bukit kena training. Selesaikan masalah ni, kelemahan naik bukit. Nampak bukit? Naik saja. Nampak bukit? Naik saja. Okey. Jumpa lagi kita. Stay safe, man. Stay safe all my friends. From Wawai. See you all.